Malaysia memburu mata pertama di kejohanan Piala Asia 2023 selepas tewas 4-0 lawan Jordan pada 16 Januari lalu. Kim Pan-gon mendengar nasihat pakar bola Malaysia iaitu netizen dengan membuat 4 pertukaran drastik dari kesebelasan utama lawan Jordan. Untuk bertemu Bahrain, Kim Pan-gon kekal menggunakan formasi 3-4-3 untuk menyerang dan 5-4-1 untuk bertahan. Shihan Hazmi kekal sebagai penjaga gol utama selepas selamatkan 4 percubaan bahaya lawan Jordan. 3 pemain pertahanan diturunkan ialah Shahrul Saad, Dion Coles dan Dominic Tan dibantu Corbin Ong dan Kapten Matt Davis di sayap bertahan. Ini untuk melindungi Matt Davis yang jadi lubuk semasa lawan Jordan dan akan lebih banyak bantu bahagian serangan. 2 gandingan bahagian ialah pemain tengah terbaik Malaysia Stuart Wilkin dibantu pemain kegemaran Malaysia Shamar Kuti yang kembali di kesebelasan utama sejak lawan Kepulauan Solomon. Posisi serangan diisi 3 pemain utama semasa lawan Papua New Guinea iaitu Arif Aiman Faisal Halim dan Paulo Josue. Kuzaini P. Hendrik Dos Santos dan penjaga gol Sheikh Izhan tidak disenaraikan dalam 23 slot. Malaysia lawan Bahrain berlangsung pada 20 Januari 2024 pada 10.30 malam. Jika kemenangan dicatatkan lawan skuad kendalian Juan Antonio Pizzi, Harimau Malaya memungut 22.5 mata untuk melonjak 5 tangga ke tangga 128 dunia. Formasi 5-4-1 ini dilihat sangat membantu pemain Malaysia untuk menyerang dan mengekang serangan Bahrain diketuai Hassah dan Kamel. Malaysia memulakan perlawanan sangat positif dalam 20 minit pertama, banyak membuat cubaan bahaya walaupun kurang mengawal perlawanan berbanding Bahrain. Malaysia nampak tersusun kerana 3 pertahanan Dominic Dion Coles dan Shahrul Saad ada persefahaman yang baik dan 2 wingback banyak menggari sayap lincah Bahrain, Ali Madan dan Kamil Aswad. Paulo Josue ialah pilihan terbaik untuk bermain di posisi nombor 9 kerana ada teknik mengawal bola dan bijak untuk melorongkan bola kepada Arif Aiman dan Faisal Halim yang mencari ruang kosong. Ini kebolehan sebenar Malaysia apabila banyak beri kawalan bola kepada lawan dan hukum kesilapan mereka. Untuk Bahrain, import tengah Kedah Darul Aman Moses Atedi menyerlah kebolehannya dengan banyak memenangi perebutan di tengah walaupun bertubuh kecil dibandingkan dengan Shamar Kuti dan Stuart Wilkin. Malaysia lebih banyak mengancam walaupun separuh masa pertama 0-0. Hanya 2 kad kuning dikeluarkan oleh pengadil Jordan kepada Shamar Kuti dan Kamil Alaswad. Ketua Jurulatih Malaysia Kim Pan-gon dan Harimau Malaya tampil dengan mentaliti luar biasa di perlawanan kedua bertemu Bahrain, jauh berbeza semasa lawan Jordan kerana faktor gemetar.